Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada subscriber. Selamat kembali ke channel saya, dan kepada yang baru menjenguk, selamat datang ke channel saya. Jangan lupa like dan subscribe video saya, okey? Hari ini saya hendak buat satu review tentang produk ini, iaitu Revell Easykit F-16 Fighting Falcon. Ini adalah scale 1:100. Okey, sebelum tu kita lihat kotak dia dulu. Ini adalah kotaknya. Ini mudah saja untuk dipasang. Hanya pasang saja, tidak perlu cat ataupun gam. Tidak, sini bahagian depan. Dan ini adalah bahagian belakang. Ini adalah konten yang ada dalam kotak ini. Okay, Revell Easykit Fighting Falcon. Kelajuannya adalah Mark 2. Panjangnya adalah 15 meter. Wingspan-nya adalah 9.40 meter. Okay, inilah description. Cuma susah nak baca, banyak bercampur bahasa Inggeris, bahasa Jerman mungkin. Dan inilah, dan ini produk ini tidak sesuai untuk budak bawah 3 tahun. Okey. Dan ini adalah hasil konten dalam ni. Ini sudah pasangkan. Okay, tepi. Dan kita lihat di sini bahagian kokpit F-16. Ini bahagian sayapnya. Sayap. Dan bahagian ekornya ni dah diberi yang agak menarik. NATO Tiger Meat 2010. Ini adalah lambang harimau. Ini cukup menarik. Dan logo dan registrasinya adalah J-055. Ini adalah kepunyaan. Ini adalah jet Tentera Udara Belanda. Ini ada dalam kokpitnya ada pilot ya. Tapi dia dibuat hanya ala kadar saja. Ini adalah, saya rasa ini adalah air refueling port untuk air refueling. Jet booster, enjin untuk F-16. Inilah ekor belakang. Dan kita tengok di bahagian bawah ni. Saya nak fokus misail ni. Mungkin saya tak berapa kenal sangat misail. Mungkin to surface missile. Saya pun tak berapa pasti. Yang sepastinya adalah missile yang digunakan oleh F-16. Ini adalah, dan ini adalah landing gear. Dan menariknya kita boleh masukkan landing gear. Dan jadilah dia F-16 dalam mod penerbangan. Tapi sayang tak ada stand. Tengok di bawah, bahagian bawah ni. Jadi kita boleh display ke gini saja. Atau kuat kan.
Okay, kesimpulannya, model ini saya rasa worth for the money. Baloi lah anda beli. Hanya RM49.90 9%. Saya beli di Parkson. Tak tahu lah Parkson lain ada tidak stok ini. Jadi saya bagi rating 8/10. Komen saya hanyalah kita tengok landing gear terlampau tinggi bagi dapat, dan dia tidak 100% sama dengan aircraft yang sebenarnya. Hanya ni pesawat ni sudah tukar livery-nya, kalau tidak pakai yang inilah livery lama. Jadi sampai di sini saja review saya. Jangan lupa like dan subscribe, beritahu jiran-jiran anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.